Assalamualaikum semua. Okey, hari ni Kak Ya nak menjemput sesiapa saja. Okey, yang mana yang nak join reseller untuk Anana Bird Nest. Okey. Ini untuk Anana Bird Nest, reseller modalnya serendah RM17280 saja. Okey, dapat 12 kotak ABA ni. Okey, berpeluang juga untuk memenangi percutian ke Korea dan rantai emas koko. Okey, boleh boleh kumpul 5 kotak ni untuk satu penyertaan. Okey, yang mana yang nak join reseller untuk 12 kotak ABN ni, boleh WhatsApp Kak Ya 013-8433-522. Okey, stok memang ready stok dengan Kak Ya, boleh join. Okey, terima kasih semua. Bye.